salah kena sebut la haula wala quwwata illa billahi al wa yaqulu fi qawlihi ha, jadi orang yang dengar nak sebut apa lagi bila muazin sebut salatu khairum minan naum sadaqta wa baralta. maknanya engkau telah benar dan engkau telah berbuat baik apa maksud telah benar benarlah as-salatu khairum minan naum semayang itu lebih baik daripada daripada tidur. Jadi baralta kau telah melakukan kebaikan, maka mu'azin ini mengajak orang sembahyang. Seru orang sembahyang. Jadi apa yang dibuat itu satu satu kebaikan. Ha, sebab itu disebut wabaralta Wa qila yaqulu dan dikatakan sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-salatu khairum minanaum boleh juga dikatakan telah benarlah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sembahyang itu lebih baik daripada tidur jadi Imam Nawawi sendiri sebagaimana eh pensyarah Askar Nawawi ini dia sebut Imam Nawawi sendiri sebut waqilah Imam Nawawi sebut dengan lafaz tamrid. Maknanya doa tu tak kuat. Bukan datang daripada hadis yang sahih. Ah, eh, sadaqta wa barat itu tadi bukan datang daripada hadis yang sahih. Dia sebut juga kalau pendapat kalau kita tengok di dalam Umdatul Qari kita sebut sebagaimana as-salatu khairum minan naum juga. Muazin sebut macam tu, sebagian ulama kata sebut sebab Yaqulu kama yaqulul muazin. Ha dia ambil umum hadis itu. Sebut sebagaimana yang disebut oleh muazin. Muazin sebut apa? As-salatu khairum minanau. Ha itu pendapat sebahagian pendapat kata macam tu sebut. Pendapat yang kedua ni boleh sebut sadaq tawabarata. Cuma tangqila tu tadi sadaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan seseorang itu boleh sebut صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم ويقول في كَلِمَاتِ إقامة إقامة اقامه الله وَأَدَمَهَا قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة Aimanabi kata sini allahu wa adamah. Ha. Maknanya semoga menegakkan, meluruskan akan sembahyang itu dan berkekalan. Maknanya sembahyang itu ditegakkan, dilaksanakan dengan sempurna dengan sebaik-baik mungkin wa adamah dan berkekalan. Maknanya selagi mana kita masih hidup kita wajib menunaikan sembahyang. Wa yaqulu aqiba qaudihi asyhadu anna muhammadar rasulullah wa ana asyhadu anna muhammadar rasulullah As. sebut selepas perkataan asyhadu ila asyhadu anna muhammadar rasulullah wa ana asyhadu anna muhammadar rasulullah bila iqamah kata macam tu kan Dia yang dengar pun aku bersaksi bahawa nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah rasulullah samayaqulu kemudian dia berkata lagi berkata di sini maknanya dia berdoa lagi Raditu billahi rabba Aku telah reda Allah Ta'ala sebagai Tuhan Allah Ta'ala itu sebagai Tuhan Wa Muhammadin Sallallahu alaihi wasallam Rasulah Dan Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Itu sebagai Rasul Wa bil islami dina Dan agama Islam itu Adalah sebagai pegangan Fa iza faragha minal mutaba'ati في جميعاء في جميع الاذاني صلى وسلم على النبي صلى الله عليه وسلم bila dah selesai baca semua doa-doa yang diajar tu tadi maka berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam lepas selawat itu pula baca apa summa qala allahumma rabb hadzihi ad'awati tama was-salatil qaimah ati muhammadanil wasilata wal fadilah wa'athhu maqaman mahmudan ladhi wa'adta jadi apa maksudnya? Ya Allah. Ha ya Tuhan semua dakwat tadi, doa-doa yang dibacakan tadi. Ha kan do banyak doa tadi kan apabila dengar seruan azan dan sembahyang yang akan didirikan. Kurniakanlah kepada Nabi Muhammad wasilah. Apa makna wasilah? Wasilah ini asal makna sesuatu yang menghubung kepada yang lain. Datangkanlah kepada Nabi Muhammad ini wasilah. Maknanya suatu martabat kedudukan. Ha, satu martabat kedudukan. Dia kata wal wasilatu fil asli ma yatawassalu au ma yataqarrabu ila syai' wa huwa huna al qurbu min Allah. Doa supaya Nabi ini dia lebih hampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya dia dekat dengan Allah dia dah dekat doa supaya nabi ni bertambah dekat diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala itu dipanggil wasilah wal fadilah dan kelebihan tambahan daripada wasilah maknanya kita doa kepada Allah taala nabi ni diangkat darjat dia fadilah tambah lagi angkat lagi darjat nabi sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah Subhanahu wa taala dan bangkitkanlah akannya akan akhir nabi maqaman Mahmuda. Makam satu tempat kedudukan darjat pangkat yang terpuji. dalam hadis ini, dalam bab ini, dalam isu ini kita selalu sebut makam yang terpuji itu apa dia? Diberi kemampuan kepada Nabi, kekuatan kepada Nabi, kedudukan yang mulia kepada Nabi saw. Dia boleh berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk mempercepatkan hisap. Jadi manusia pada hari kiamat Bila sebut manusia itu termasuklah kita sendiri Jadi semua bimbang, khawatir, susah hati Nak tahu jawapan, nak tahu kedudukan Masing-masing di sisi Allah Dan nak menentu, nak tahu tentang Setelah dibangkitkan itu dia pergi ke mana? Ke syurga ataupun neraka? Nak tahu syurga neraka kena hisap dulu Jadi hisap tu lambat bila lambat manusia menderita di padang mahsyar. Yang itu yang kita baca dalam hadis apa berpuluh-puluh tu. Berdasarkan kepada amalan masing-masing lah. Pergi bertemu dengan Nabi Adam suruh Nabi Adam berdoa lah Supaya Allah Allah Taala cepatkan hisab. Nabi Adam bagi alasan aku pun ada salah dengan Allah. Dan nabi yang berikutnya pun bagi alasan yang sama. Kami ada salah dengan Allah. Rayulah kepada Nabi Muhammad supaya Nabi Muhammad SAW mengadu kepada Allah. Dalam hadis yang lain yang pernah kita baca di dalam pelajaran-pelajaran kita yang lalu, Nabi SAW bila diminta pada hari kiamat itu supaya dia merayu kepada Allah, dia terus sujud kepada Allah. Dia sujud lama. Dan Nabi sendiri sebut suatu ucapan yang dia sebut, satu pujian yang dia puji Allah Taala pada ketika itu suatu lafaz pujian yang dia tak pernah sebut tadi dunia. Ha, oh, kita tak tahu lah macam hmm. mana Nabi puji Allah. Nabi doa Allah Ta'ala ni. Dia minta Allah Ta'ala percepatkan hisap. Ha, itulah yang dimaksudkan dengan maqam mahmudah. Alladhi wa'attahu yang kau telah janjikan. Kau telah janjikan kepada Nabi Muhammad nak bagi makam kedudukan yang mulia. Kau kurniakanlah ya Allah. Semua umat Nabi Muhammad doa macam tu. Dan doa orang-orang yang soleh ini dimakbulkan oleh Allah Ta'ala Kalau ada seorang, dua orang Ini seluruh umat manusia yang menjadi umat Nabi Muhammad Doa dengan doa ini Di zaman Nabi, para sahabat Batu berikutnya tabi'in Tabi'un tabi'in Sampai zaman sekarang ada doa-doa tu Doa selepas kita dengar surah dan azan tu tadi ha, Lepas tu Iman Nabi sebut lagi Semua yang um doa bimasyam min umuril akhirati min umuril akhirati wad dunia. Sebab tu kita boleh minta lah doa-doa apa yang kita nak, doa-doa yang berkaitan dengan akhirat dan doa-doa yang berkaitan dengan dunia. Yang kita setelah dengar azan tu tadi. Selepas kita baca beberapa doa yang dia ajar, lepas tu bebas kita nak minta apa-apa hajat permohonan kita tentang urusan akhirat dan juga dunia. Ah ha, boleh kita kita minta. Wa rawayna an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kami telah kami telah riwayatkan dari hadis daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sami'tum nidaa fa qulu mislama yaqulul muazzin rawahul bukhari wa muslimun fi sahihaihima Wa an Abdullah ibn Amr ibn Al-Aas radhiyallahu anhu ma annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu idza sami'tul mu'azzina idza sami'tumul mu'azzina faqulu misla ma yaqulu. Ah jadi hadis ini kita baca tak terjemah dah sebab dia telah berulang beberapa kali. Ah uh, faqulu misla ma yaqulu summa sallu alayya fa innahu man sallaa alayya salatan sallallahu alaihi biha asyara ha, cuma hari ni kita dia ada sambung sikit siapa-siapa yang berselawat kepada aku nescaya Allah Subhanahu wa taala berselawat kepadanya 10 kali kita selawat kepada nabi sekali Allah taala selawat kepada kita Sepuluh ha, 10 kali apa yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala berselawat Maknanya Allah Subhanahu Wa Taala bagi 10 pahala kepada orang yang selawat kepada Nabi. Seseorang selawat kepada Nabi sekali. Allah Taala balas balik 10 kali. Apa maksud selawat Allah? Bukan Allah Taala baca Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allah Taala bagi 10 pahala dan 10 dosa-dosa kecil digugurkan oleh Allah. Summa sallallahu summa sallallahu dial wasilata fa innaha manzilatan fil jannah. Kemudian mintalah kepada Allah Taala untukku akan wasilah. Wasilah tadi apa dia? Maknanya jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Nabi ni dah dekat kita doa Nabi ni bertambah dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana manzilah ini adalah suatu kedudukan yang tinggi di dalam syurga la tanbaghi illa li'abdin min ibadillah. Kedudukan yang tinggi yang mulia itu tidak diperolehi kepada tidak diperolehi mana-mana orang melainkan seorang hamba daripada hamba Allah Taala. Wa arju an akuna ana huwa. Nabi kata kedudukan ni siapa pun tak dapat melainkan hamba daripada kalangan hamba Allah Taala ni, seorang hamba daripada kalangan Allah Taala ni, aku harap hamba tu aku. Ha. Aku harap ada doa dapat kemuliaan, kedudukan yang tinggi di dalam syurga ni, dia dapat seorang ya. Daripada hamba Allah, hamba, hamba Allah Taala ni aku harap hamba tu akulah yang dapat kedudukan itu. Wa arju an akuna ala huwa. Fa sa'ala Allah li al-wasilata halat lahu asy Barang siapa yang doa wasilah, doa untuk ku wasilah tadi, dia kata wajiblah baginya syafaat. Dia pasti akan syafaat dapat syafaat Nabi. Jadi kita di akhirat besok di antara perkara yang besar dan penting yang kita harapkan adalah mengharapkan syafaat daripada Nabi SAW. Syafaat yang dimaksudkan di sini adalah syafaatul kubra. Nabi ni dia banyak syafaat. Macam-macam syafaat dia boleh pergi. Di antara syafaat Nabi apa dia? Mana-mana orang daripada kalangan umat dia yang ada iman sebesar zarah pun dia boleh angkat daripada syurga, daripada neraka. Ya Allah nak kata, wahai Muhammad carilah mana-mana umatmu yang masih ada iman sebesar zarah. Maknanya dia tak, tak ya. Tak ada ibadat, tak ada amalan. Cuma iman dia masih ada. Dia berpegang teguh dengan agama Islam, dia tidak murtad. Amalan tak ada. Walaupun sebesar zarah, dia ada peluang. Dengan syafaat Nabi, dia keluar daripada neraka, dimasukkan dalam syurga. Jadi dia erat selain daripada syafaat itu adalah syafaat kuburah. Ha, dia minta supaya dipercepatkan akan hisap. trabahu muslimun fi sahihi wa anna umar ibn khattab radhiyallahu an qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qala al muazin allahu akbar allahu akbar fa qala ahadukum allahu akbar allahu akbar apabila muazin sebut allah akbar allah akbar seseorang daripada kamu pun sebut begitu allahu akbar allah akbar thumma qala ashhadu an ilaha illallah Ha, kalau muazin sebut macam tu dia pun sebut qala asyhadu an la ilaha illallah summa qala asyhadu anna muhammadar rasulullah kemudian muazin sebut asyhadu anna muhammadar rasulullah qala seseorang yang mendengar pula sebut asyhadu anna muhammadar rasulullah summa qala summa qala summa qala di sini muazin kemudian muazin berkata lagi hayya 'alassalah qala qala ahadukum la haula wala quwwata illa billah Suma qala qala muazin hayya 'ala falah qala la hawla wala qala ahadukum la hawla wala quwwata illa billah Suma qala Allahu akbar Allahu akbar qala Allahu akbar Allahu akbar Suma qala la ilaha illallah ha, bila muazin sebut la ilaha illallah qala la ilaha illallah dia sebut la ilaha illallah itu min qalbihi dakhala al-jannah disebut daripada hati Maknanya zikir-zikir, doa-doa, sebutan-sebutan ini dia bukan sahaja di mulut. Disertakan dengan perasaan hati. Kan dia ada amalan kan? Amalan zahir, amalan batin. Ha, hak zahir yang kita sebut pergerakan kita sembahyang kita takbir, rokok, sujud itu perbuatan-perbuatan zahir. Dia di dalam ibadat ini perlu juga disertakan dalam hati. Kita sebut tiada la ilaha illallah. Hak itu sebut lisan kita pasang juga dalam hati tiada Tuhan yang layak disembah melainkan Allah. Ha, pasang dalam hati macam itu. Dia kata siapa-siapa yang sebut berserta dengan hati dia sendiri dah jannah. Pasti dia masuk syurga. Sebab apa dia dia guna Nabi gunakan kan kalau kita tengok ayat Quran kan benda yang berlaku pada hari kiamat tapi digunakan dengan lafaz fa'il madhi. Hari kiamat tu akan datang. Sepatutnya guna fa'il mudhari. Right? Untuk naik pula masuk sin ke, masuk saufa ke, benda akan datang, benda jauh lagi tu. Syurga neraka jauh lagi. Tapi sebut dengan fi'l lafaz madi ini maknanya pasti masuk syurga. Kalau orang Islam dia pasti masuk syurga. Cuma perbahasan ulama ni masuk syurga itu duhulul awalin, masuk peringkat awal ke, pertengahan ke, hujung itu perbahasan lain. Ikut amalan masing-masing. Bukan kata subuh tu saja. Ha, oh, awal-awal dah masuk syurga. Dia kena tapih dulu. dia tengah soal siasat dulu dengan amalan-amalan yang lain. Dia ada ada tak kesalahan-kesalahan yang lain. Dia akan hisap amalan-amalan yang pernah kita buat kalau amalan yang wajib. Dan dia check pula apa yang kita tinggalkan. Di antara amalan yang akan dihisap, awwalu ma yuhasabul 'abdu yaumul qiyamah as-salah. Awal-awal seseorang hamba itu dihisap oleh Allah Taala semaya. Bukan kata padan sebut yang tu saja terus layak masuk syurga. Maknanya curug hakikatnya secara umum, dia akan masuk syurga. Walaupun dimulakan dengan raka dulu. Sebab amalan kesalahan dia, dosa dia, maksiat dia, dia kena humban dulu. Nak bas, kena basuh dulu. Dosa-dosa dia dalam raka. Cuma dia tak kekal. Ha? Dia tidak kekal dia dalam raka. Dahul al-janah dia pasti masuk syurga. Kok-kok mana pun, peringkat awal ke, pertengahan, ujung-ujung, masuk juga. Kan kita baca dalam hadis, di antaranya hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, ada golongan yang akhir yang masuk, masuk masuk syurga. Ha, dia masuk syurga ni dia berbagai-bagai peringkat. Wa an Sa'ad Abi Waqqas radhiyallahu an. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tajuk malam ni dia panjang perbahasan, banyak riwayat hadis kita baca perhabis. Satu tajuk ni kita baca perhabis. Mungkin okay, malam ini kita baca satu kitab jugak. <coughs> satu tajuk Imam Nawawi kemukakan beberapa riwayat daripada hadis Nabi tentang masalah azan dan juga iqamah. Wa Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu an an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aqal Daripada Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu an daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda man qala hayna yasma'u muazzina ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billahi rabba wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula wa bil islami dina ghufir lahu bila dia baca doa ini nabi kata diampun baginya zambuhu akan dosa-dosanya jadi ibadat ini selain dapat pahala dia akan memperolehi dia dia akan digugurkan dosa selain daripada sesuatu ibadat yang dilakukan itu dia Memperolehi pahala dalam waktu yang sama digugurkan dosa. Wa fi riwayatim man qala hayna yasma'u al wa ana ashhadu. Ah ha, itu direngkahkan. Wa ana ashhadu apa? Ashhadu an la ilaha illallah. Rawahu Muslimun fi sahihi. Wa rawayna fi sunani Abi Dawud wa Anna Aisyah radhiyallahu anha bi isnad sahihin. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza samia al muazin yata syahad Nabi sendiri bila dia dengar muazzan uh, muazzin malam kesuruan azan dia pun bersyahadah qala wa ana wa ana apa maksud wa ana wa ana wa ana asyhadu alla an ilaha illallah wa ana asyhadu anna muhammadar rasulullah itu maksud wa ana wa ana itu. ha dia ringkaskan daripada riwayat yang panjang وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قال حين يسمع النداء اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة أتي محمدا الوسيلة والفضيلة وبعث المقام محمد محمود الذي وعدته حلت له شفاعة يوم القيامة رواه البخاري في صحيحه وروينا في كتاب ابن عن معاوية رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سمع المؤذن يقول حي على الفلاح قال اللهم جعلنا اللهم جعلنا مفلحين dalam riwayat yang lain Nabi baca doa Allah jadikanlah Ya Allah jadikanlah kami ini Muflihin orang-orang yang berjaya Orang-orang yang mendapat kemenangan Warawayna fi sunani Abi Dawud An rajulin An syahri bin Haushab an Abi Umamah al-Bahili an ba'd ashab an sallallahu alaihi wasallam anna bilalan akhadha fil iqamah bila bila mula iqamat kan bila ni dia bertindak sebagai muazin dan bila dia mulakan iqamat falamma qala qad qamati salah qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam aqamaha Allah wa adamaha wa qala fi sa'iril al-iqamah maknanya sebutlah semua lafaz-lafaz iqamah kana hawai hadis Umar fil azan sebagaimana hadis Umar pada azan wa rawayna fi kitab ibn as-sunni an abi hurairah radhiyallahu annahu kana idza sami'a al-mu'adhdhin yuqimu as-salata yaqul allahumma rabb hadhihi ad'wati at-tammah was-salatil qa'imah salli alayya selepas baca doa tu dia berselawat kepada aku allahumma al salli tu, aku. Allahumma so ala muhammad wa ala ali muhammad wa ati su'lahu ha ah. dia datangkan apa dia permintaannya maksudnya diluluskan permintaannya diperkenankan dimurtaj dimustajabkan akan doanya yaumul qiyamati pada hari kiamat wallahu alam aqulu qad haya wasallallahu wa alaikum assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh